Dua individu melecur hampir keseluruhan badan dalam kebakaran melibatkan dua kenderaan. Kejadian berlaku berhampiran Taman Utama Bercam Ipoh Perak pagi tadi. Hubungan mangsa iaitu lelaki 60 tahun dan wanita 50-an bagaimanapun belum dikenal pasti, kata Ketua Balai Bomba dan Penyelamat BBP Ipoh Azman Husin. Panggilan kecemasan diterima kira-kira 10.20 pagi tadi. Kira-kira 10 anggota dikejarkan ke lokasi kejadian. Sebaik tiba, kebakaran melibatkan kenderaan pelbagai guna MPV dan sebuah motosikal. Mangsa ditemui mengalami kecederaan melecur tahap 1 dan ditemui terbaring di tepi kereta, dipercayai dibawa keluar orang awam. Mangsa dihantar ke Hospital Raja Permaisuri Bainun Ipoh bagi rawatan lanjut. Dalam pada itu, jurucakap bomba menjelaskan tidak dapat dipastikan sama ada dua mangsa berada di dalam MPV atau menunggang motosikal sebelum kejadian berlaku. Punca kejadian masih disiasat.